30년 반 좀. 아유. 너도 뭐 뭔가? 그강에 찌에 이렇게 이제. 근데 이렇게. 아? 이렇게. 아, 아기 엄마 아니라 해. 엄마. 아기 엄마. 아. 안녕. 이제 이제. 뭔가? 내가 Mana yang kurang-kurangnya,
guna, mau mana teh tu kena guna, kamu. Entah itu pun tunggu. Ini tiga ni nak bersih, tiga ni nak angkat kaki tiga. Enggak. Rasul berat sini ya, ini ya, berat tua sah. Vale, va. Va, va, su carquejo. Arroba, me dije. Su, la tarugú. Venga, venga, venga. Venga. Venga.